sejujurnya buku ni saya tak plan untuk keluarkan, tapi publisher dah tunggu 2-3 tahun juga dia pujuk. Dan saya pun tak apalah, saya keluarkan lah. Saya pun masa tu COVID awal-awal kan, sepatutnya ada meet and greet dekat, adalah dia plan cantik lah dekat untuk pesta buku. Tapi Alhamdulillah COVID, saya pun bersyukur saya tak payah jumpa orang. Bayangkan, cantik lah Tuhan plan tu. Saya pun tak apalah, keluarlah masa COVID kan. Sebab saya lebih suka keluarkan, masa saya tak nak dah tengok, ikutlah siapa nak baca, siapa nak boleh kaitkan. Sebab saya tak ada nilai untuk menjual kat situ. Sebab saya dah sebagai cikgu, saya dah ada gaji. Saya fikir saya suka dengan kehidupan saya sederhana. Saya tak nak penat, terpaksa pula saya buat konten untuk buku ni, tak ada. Saya tak nak benda macam tu. Jadi tak apalah, seikhlasnya. Kalau orang boleh relate, Alhamdulillah. Tu pun saya tak fikir sebenarnya orang relate, sebab saya lagi bimbang, saya syok sendiri. Tapi ada sebenarnya, ada, Alhamdulillah. Kawan UIA saya pun baru putus cinta, seorang perempuan, baru beli buku ni. Dia menangis. Dia baca satu, dia cakap dia menangis ni. Saya macam wow. Kagum dengan dia boleh menangis. Sebab saya sekarang bila saya baca balik, ada sesuatu, dia contextually dia jadi lain tau. Sebab sekarang saya dah satu tahap yang bahagia dengan diri sendiri. Mungkin bila saya baca balik, depending on your emotional states lah. Alhamdulillah. Okay, so suka untuk saya bacakan sajak yang pertama daripada saya. Okay, kalau ada buku tu bolehlah belek-belek. Saya pilih untuk baca puisi Separuh Mati. Separuh Mati ni sebenarnya sajak yang pertama yang saya decided to write lah. Sebab saya ingat lagi awal-awal, tengok tu 16 Januari 2017, isteri saya meninggal dalam sebulan sebelum tu. Sebabnya sebagaimana yang ditulis tu lah perasaan saya masa tu. Okay, bolehlah lagunya saya pilih untuk lagu sediman background dia. Saya tak rasa orang familiar dengan lagu ni, tapi lagu ni sangat menghayati lah. Bismillahirrahmanirrahim. Separuh Mati. Separuh mati, seringkali dahulu terdengar dua kata ini, disebut-sebut dalam lagu cinta dan puisi. Hingga hari ini baru benar memahami maksud yang tersembunyi. Orang yang disayangi, dicintai sepenuh hati, tiada lagi di sisi. Ruh dan jasad berpisah sekali, yang tinggal hanya memori. Yang pergi membawa sekali separuh jiwa dan raga diri. Yang tinggal di sini separuh mati. Terpinga-pinga mencari hikmah takdir ilahi. Cuba digagahi, menangis bukan meratapi, tapi merindui. Sukar untuk difahami, mimpi jauh indah dari realiti. Sebab masa isteri saya tak ada, itulah yang saya rasa kan. Kita dengar lagu Separuh Mati, lagu Deva kan, kalau siapa tahu. Separuh mati, separuh mati. Itulah yang saya rasa sebenarnya. Sebab saya hilang permaisuri hidup saya. Dia macam satu kekosongan dalam jiwa ni, separuh tu tak ada, hilang. Dengan dia sekali, hilang. Dan perasaan ni kalau kita tak pernah menghadapi, kita tak akan faham. Dan saya yang pernah merasai sekalipun, kalau kita jumpa orang lain yang hilang, kadang-kadang kita pun tak boleh faham.
Sebab kena ingat, kehilangan ni dynamic, sifat dia berubah-ubah. Depend pada kita punya relationship dengan orang tersebut dan juga kasih sayang yang terbina lah sebelum ni. Itulah berkenaan dengan Separuh Mati. Yang ini saya rasa saya tulis dalam trip saya ke tanah perkuburan lah, Sungai Kantan, Gajang. Sebab saya daripada Temeloh, balik pergi ke kubur. Masa tu every weekend saya balik pergi rumah mak tua. Sampai sekarang pun pergi ke kubur. Pergi ke kubur ni dia bagi you satu comfort. Saya ni penakut orangnya, nak pergi ke kubur tu jauh sekali. Tapi bila kubur tu tempat isteri kita, nak takut apa lagi kan, isteri kita ada kat situ. Jadi kita tak rasa takut. Lagipun saya rasa mungkin ada betulnya orang kongsi pada saya, kalau kita pernah masuk liang lahat kan, kita jadi macam berani katanya. Mungkin betul, sebab jenazah pertama yang saya angkat dan masukkan dalam liang lahat jenazah isteri saya lah. Alhamdulillah, memang saya uruskan lah semua. Pengalaman yang sangat saya syukuri. Itu sajak yang pertama lah. Saya teruskan dengan sajak yang kedua, boleh? Feel free untuk menangis dan sebagainya. Saya nak menangis pun dah tak ada air mata, cewa. Okey, Separuh Mati yang kedua, kita ke sajak Sandiwara Dunia, muka surat 42. Sandiwara Dunia ni dia sebenarnya tengok 9 November 2018 di Kampung Penarik, kampung ayah saya. 9 November 2018 ni dia baru-baru lepas buat program dengan Astro, dengan Kak Nas lah, Nawara Share tak silap saya. Masuk TV, masuk majalah, masuk surat khabar, semua ingin perhatian kita. Jadi kat sini saya belajar lah masa tu satu konteks kehidupan berkenaan dengan dunia yang saya rasa macam berpura-pura. Sebab bila ada orang datang dengan kita dengan tujuan untuk mendapatkan sesuatu daripada kita, mungkin dalam masa tu kita dalam kesusahan sebenarnya kan, emosi kita terganggu. Orang datang untuk ambil cerita kita, dan ada orang yang datang semata-mata untuk benda tersebut. Kita jadi terpinga-pinga sebab we expect to find friend or someone to share, at least ada courtesy kan. Tapi sebenarnya tak. Mereka tak kisah pun pasal saya sebenarnya. Dia nak story kita je, dia nak content kita. I make peace with that, sebab itu adalah kerja mereka sebenarnya. Saya tak boleh salahkan dia orang. Tapi Alhamdulillah saya ditemukan dengan producer yang hebat. Kat situ sebenarnya saya kenal Kak Nas. Kak Nas ni lah, dengan Ella. Ini antara orang yang dia datang kepada saya untuk pitch program tu semua. Tengoklah sampai sekarang. Sebab dia ada nilai kemanusiaan, dia ada keikhlasan dalam mendengar cerita saya. Saya tahu ada nilai keikhlasan. Jadi sampai sekarang saya masih lagi keep in touch semua dengan mereka dibandingkan dengan orang lain lah. Tapi tak apa, setiap pengalaman hidup tu mengajar kita erti dan juga nilai supaya kita tak ulang balik apa yang orang buat. Okey, untuk Sandiwara Dunia kita bolehlah dengan lagu P.Ramlee sambil-sambil. Bismillahirrahmanirrahim. Mainan perhatian ini makin parah. Mainan pentas dunia, sandiwara yang tak semengah, penuh dengan cerita palsu dan pura-pura belaka. Usah terpedaya dengan pujuk dan rayunya. Manusia bertopeng malaikat, sedang hati sebaliknya. Yang tidak nampak di mata itu hakikat. Pulanglah ke pangkuan asal tujuannya, kembali bermusafir sebagai hambanya. Di pesan-pesan seringkali yang baik mendatang untuk disyukuri, yang sebaliknya hadir untuk dipelajari.
Yang keruh ditinggalkan di jendela masa, yang jernih diambil dan jadikan bekalan di hari muka. Biarlah sendiri dan sepi menemani, selagi berhambakan ilahi, diri tidak pernah menyendiri. Kenalilah hati, jaga diri, hiasi pribadi. Kampung Penarik, 9 November 2018. Jadi pengalaman saya ni, saya lebih tekankan benda yang saya boleh kontrol sebenarnya. Itu saya lah. Jadi saya sering kali ingatkan diri saya, keikhlasan saya, kejadian hidup saya tu saya sendiri nilainya. Kenapa saya nak expect orang faham? Saya yang meletakkan nilai pada cerita saya, benda yang saya boleh kontrol. Betul kan? Jadi tak apa, saya hormat dengan cara kerja orang lain. Mana yang saya boleh jadikan kawan, saya jadikan kawan. Yang tak boleh jadikan kawan, tak apa. Jadi kat sini saya sering ingatkan niat saya sebenarnya. Kenapa saya openly talk about my grieving? Kenapa? Adakah saya kejar populariti? Kan? Saya sibuk nak persoalkan intention orang lain. What about my own intention? Jadi kat situ saya reflect balik, saya baiki diri saya sendiri. Jadi saya lebih terbuka untuk berkongsi, dan andai saya ditemukan lagi dengan orang yang salah, saya boleh cepat-cepat move on, cari kawan lain. Tak ada masalah. Sebab hidup ni macam tu lah. Kita jangan sibuk persoalkan intention orang lain, niat orang lain. Apa pula dengan niat kita, kan? Tengok-tengok kita sendiri sebenarnya yang mengharapkan orang lain, yang menggunakan orang lain tanpa kita sedari. Na'udzubillah. Okey. Yang ketiga, muka surat 75. Yang ni untuk ibu saya. Gambar tu pun gambar dia dengan keropok ikan kering. Ikan kering ni saya bagi direction ni dekat dia ni. Mama tepi sini sikit biar nampak ikan kering ni keropok. Tapi tak ada pun fikir masa tu nak letak dalam buku sebenarnya. Okey lah, jaga privacy dia, tak nampak muka, nampak ikan kering. Okey. Bekal ibu ni, ibu saya memang sangat istimewa. Saya rasa siapa-siapa pun dalam bilik ni akan kata ibunya istimewa, kan. Sebab saya rapat, mak saya semua rapat. Dia tak ada kata pilih kasih. Sebab kita orang 7 adik-beradik, saya ke-6. Tapi mak saya memang banyak berkongsi. Sebab saya ni jenis yang saya cakap mencabar. Jadi saya tanya soalan pun pelik-pelik kat dia. Saya tanya pasal dia punya relationship dengan papa. Benda yang dia tak cakap dengan anak lain, saya tanya. Saya beranikan diri, saya tanya, kenapa pilih macam ni bila ada konflik? Kenapa macam ni? And then ayah saya sebenarnya baru meninggal tahun lepas, bulan 10. Jadi makin rapat lah. Dan tak ada keheranan pun sebab kami memang rapat. Tapi kat sini saya banyak sampaikan, mama saya cakap dia baru faham macam mana yang saya rasa bila saya kehilangan isteri. Walaupun dia tak tahu, saya sebagai anak sangat bimbangkan well-being dia. Sebab dengan ayah saya almost 50 tahun, 40 tahun at least. Sebab dia kahwin muda. Jadi bayangkan kalau mak saya kehilangan ayah yang itu je kawan dia, kawan baik dia. Saya tak boleh mula nak describe macam mana perasaan saya cuba fahami. Saya masih ingat lagi, baru je sebulan lepas saya terpaksa bawa dia ke KL lah. Kat situ pun dia setuju sebab saya yang bawa. So along the way dia minta keluar rumah tu sebab dia datang tempoh edah. Dan hari ni adalah hari terakhir dia tempoh edah dia. Dia cakap boleh lalu tak kat kubur, sebab kubur belakang rumah kita orang je. Dia nak say goodbye to papa lah, sebab dia tak perlu minta izin lah, kan, sebab papa dah tak ada. And then cakap boleh. So saya lalulah kat kubur tu. And then dia cakap Assalamualaikum warahmatullahi ahli kubur. And then dia doa. And then dia menangis sepanjang jalan. Saya pula dengan lagu sedih-sedih, kan. Saya tanya dia okey ke dengan lagu sedih. Dia cakap tak ada masalah, dia kata. And then
dia mulalah bercerita pasal papa semua. Saya dengar anak saya dekat belakang 2 orang. Sebab papa pun insan yang sangat istimewa dalam hidup kami semua. Jadi kat situ saya rasa apalah yang saya perlu lakukan untuk mak saya sekarang, untuk pastikan yang terisi dengan perkara-perkara indah kembali. Sebab saya tahu separuh jiwa mak saya dah tak ada kan. Bila dia sakit, kita extra bimbang lah. Sebab dia cakap kat saya, dia bimbang ni kalau dia demam. Sebab kalau dia demam, papa gosok belakang-belakang dia malam-malam tu kan, pegang kaki dia, urut-urut, dan dia demam hari tu. Memang dia demam lama. Sampaikan saya bimbang. Saya bimbang lah. Alhamdulillah lah, 6 orang adik-beradik dekat kampung, 5 orang dekat kampung. Tapi saya tahu ibu saya ni, dia macam saya kot. Kalau dia dah cakap macam tu, macam itulah yang dia rasa. Dan mak saya dibesarkan dalam satu keluarga yang emosinya terbuka. We talk about things. Kita tak simpan adik-beradik lelaki ke perempuan ke. Saya tak ramai kawan, tapi adik-beradik saya 7 orang tu lah kawan saya. Alhamdulillah, lelaki 5 orang, perempuan 2 orang. Dan masalah saya, masalah semua. Masalah abang saya, masalah saya. Kami sangat rapat, alhamdulillah. Ini semua upbringing lah mak ayah, papa dan mama saya. Dan saya tak baca lagi kan berkat ibu ni kan. Lupa dah. Sebab terbawa-bawa dengan kisah ibu saya sendiri. Saya pun ada kongsi dengan Kak Nas hari tu. Surat cinta ayah saya untuk mak saya ada dengan saya. Ayah saya tulis sajak lagi untuk mak saya. Sajak tu saya simpan. Saya nak bagi tunjuk kat isteri saya je nanti. Wah, sebab isteri saya yang dulu pun saya dah tunjuk lah. Okay. Bekal ibu, kita bolehlah masukkan lagu Uji Rashid. Lagu Uji Rashid yang ni memang sedih lah. Sebab saya ingatkan lagu Uji Rashid ni momen terakhir dengan arwah isteri saya di hospital. Bila saya hantar dia, saya balik tu, untuk pengetahuan semualah, bila saya hantar, malam terakhir saya hantar di hospital, dia meninggal pukul 3 pagi. Pukul 12 saya balik. Sebab dia warded dalam pukul 7 maghrib macam tu. Saya tak rasa pun dia akan meninggal. Sebab itu adalah rutin. Hantar dia, sekali hari tu hantar, saya balik, saya tidur. Itulah kali terakhir dekat ward, dekat hospital Kajang tu, saya pandang ke dia. And with my thoughts masa tu, yalah, I love you, benda-benda macam tu. And then dalam kepala tu, esok mesti bawa bantal, nak bagi dia selesa, bawa bantal yang dia suka. Dah fikir dah apa nak buat kan, tanggungjawab kita sebagai seorang suami. Tak pernah pun sekali pun saya fikir isteri saya akan mati, walaupun saya tahu keadaan dia macam mana. So till the end of her time pun memang I am very hopeful. Okay, bekal ibu. Sudahlah merenung nasib pilu, melihat jauhnya perjalanan, mengenang keringat sambil menatap bekal ibu apabila meninggalkan kampung halaman. Bekal yang ibu berikan lama kelamaan licin, habis sedikit demi sedikit. Apabila bingung dengan kehidupan, ibu juga yang ditulis surat-surat luahan bersama isi kandungan, lelah-helaan dengan perkara macam-macam kehidupan. Tempat air mata ditintakan dengan pelbagai cerita kekecewaan. Makin berusia, ibu masih lagi setia. Berkerut raut wajah ibu tua, tangannya makin dimamah usia, kusam rambutnya. Namun ibu masih taat mendengar anaknya, teguh
memberi dengan bekalnya agar anaknya tidak lupa ibu masih ada. 20 November 2019. Bekal kat sini lebih kepada metafor lah sebenarnya. Sebab mak saya banyak pesan macam-macam lah. Masa kahwin pun, bila dah kahwin, dengan tindak tanduk saya semuanya. Bagaimana kalau orang, kita ada masalah dengan orang, elok kita tengok dalam cermin. Kita nampak kita kan. Jadi benda yang kita boleh control is ourselves. Sangat banyak pesan-pesan ibu. Dan kadang-kadang kita tak perasan tau pesan-pesan ibu kita ni. Betul tak? Bila dia dah tak ada, baru kita perasan, oh ibu kita pernah buat macam ni. Sebab pesan ni tak semestinya directly, ada melalui perbuatan dia yang kita boleh tiru.